Assalamualaikum, salam Malaysia Madani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen SNC. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim tiba di Ibu Negara Jerman hari ini untuk lawatan rasmi 5 hari. Ketibaan Perdana Menteri di lapangan terbang Brandenburg, Berlin pada kira-kira pukul 10.29 malam waktu tempatan disambut Menteri Luar Negeri Dato' Sri Muhammad Hassan. Pada Isnin, Perdana Menteri dijadual membuat kunjungan hormat ke atas Presiden Jerman Frank-Walter Steinmeier dan bertemu rakan sejawat beliau, Chancellor Olaf Scholz. Lawatan rasmi Dato' Sri Anwar adalah bagi memenuhi jemputan Presiden Jerman. Kebakaran Pasar Raya Besar Maidin di Manjoi, Perak berjaya dikawal setakat tengah malam tadi. Pengarah JPPM Perak, Sayani Saidun berkata pihaknya tidak menerima sebarang laporan berkaitan kecederaan maupun kemalangan melibatkan mangsa. Sementara itu, pihak pengurusan Maidin menerusi kenyataan di Facebook mengesahkan kejadian membabitkan pasar raya itu dengan menyatakan segala makluman dan kenyataan rasmi akan disiarkan dari semasa ke semasa. Kurikulum sekolah tahun ini tidak akan terjejas berikutan langkah untuk mengembalikan semula sesi baharu persekolahan kepada Januari pada 2026. Justru ibu bapa diminta tidak bimbang dengan penyusunan semula jadual sesi persekolahan yang dilaksanakan. Ketua Pengarah Pendidikan menjelaskan jumlah hari persekolahan akan kembali seperti biasa, iaitu 190 hari setahun sekiranya sesi persekolahan kembali kepada asal. Pihak pengurusan Universiti Awam diminta mengenal pasti kemudahan kampus yang tidak diselenggara lebih 20 tahun atau usang, terutamanya melibatkan penginapan pelajar. Menteri Pendidikan Tinggi berkata pihak pengurusan perlu memberi keutamaan kepada kemudahan penginapan pelajar bagi memastikan mereka mendapat tempat tinggal yang selesa ketika berada di kampus. Program penabungan PTPTN diperkenal MINDEF bersama Yayasan Lembaga Tabung Angkatan Tentera mulai tahun ini dikenali sebagai Simpanan Pendidikan Madani SPM. Ia khusus untuk murid tahun 1 melibatkan anak anggota Angkatan Tentera Malaysia. Simpanan Pendidikan Madani babitkan sumbangan tabungan ke dalam akaun SSPN kepada 9,335 murid tahun 1 bagi sesi persekolahan 2024. Penyedia perkhidmatan Telegram memberi kerjasama baik dengan MCMC dalam mengawal selia platform berkenaan. Menteri Komunikasi berkata antara kerjasama diberikan termasuk berkaitan isu keselamatan dalam talian seperti penipuan dan judi dalam talian dengan menurunkan kandungan atau saluran yang berkaitan. Pihak Telegram turut memberi kerjasama dalam menurunkan kandungan yang melanggar Akta Hak Cipta. Seramai 528 orang penolong pegawai perubatan PPP berstatus kontrak telah diberikan jawatan tetap pada 18 Mac tahun ini, manakala 251 PPP yang lain akan ditetapkan pada Mei dan Jun tahun ini. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan, keputusan daripada JPA sedang diteliti berkaitan pengecualian bagi status lantikan ini. Dua anggota polis yang ditahan selepas dipercayai berhaluat di sebuah hotel dekat Tanjung Tokong ditukarkan serta-merta. Kedua-dua anggota berpangkat korporal dan sarjan major itu bertugas di Ibu Pejabat Polis Daerah Barat Daya. Timbalan Ketua Polis Pulau Pinang berkata pihaknya mengeluarkan arahan tersebut selepas menerima laporan berhubung kejadian. Tindakan tata tertib turut dikenakan oleh Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard IPK Pulau Pinang. Remaja lelaki 17 tahun maut manakala pembonceng wanita 15 tahun cedera parah apabila motosikal dinaiki mereka terbabas sebelum melanggar pembahagi jalan di kilometer 2.8 Jambatan Pulau Pinang menghala perai kira-kira petang semalam. Motosikal dinaiki kedua-dua mangsa dilapor terbabas sebelum melanggar tembok pembahagi jalan. Kedua-duanya kemudian terpelanting ke laluan bertentangan dan sebuah kereta dari arah perai ke Georgetown dipercayai tidak sempat mengikuti elak lalu melanggar mereka menyebabkan mangsa meninggal dunia di lokasi.
Tiga jam selepas dilaporkan hilang mayat kanak-kanak lelaki OKU pembelajaran ditemukan lemas di Sungai Kampung Tala, Mukim Jeneri, Sik Kedah pukul 8 malam tadi. Mayat Muhammad Izhar Azhar, 11 tahun, ditemui oleh bapanya ketika melakukan pencarian di sungai berkenaan. Hasil pemeriksaan mendapati tiada kesan kecederaan ditemui pada badan mangsa dan kanak-kanak lelaki itu disahkan meninggal dunia oleh pegawai perubatan Hospital Sik. Di Perak, mayat bayi perempuan dipercayai baru lahir dijumpai di dalam parit berhampiran tapak pembinaan hospital baru di Sri Iskandar. Mayat bayi cukup sifat itu dijumpai oleh orang awam sebelum memaklumkannya kepada polis pada 3.15 petang. Mayat bayi tersebut ditemukan tidak berpakaian dengan tali pusat telah dipotong. Bedah siasat akan dijalankan hari ini di Hospital Cangkat Melintang, Bota bagi mengenal pasti punca kematian. Kes disiasat di bawah Seksyen 318. Kanun Keseksaan. Pihak polis telah merakam keterangan dua saksi kejadian kes bayi lelaki maut akibat dicampak dari tingkat atas sebuah kondominium di Sri Petaling. Pihak polis daerah Brickfields meneliti segala kemungkinan dan melakukan siasatan menyeluruh dalam kes berkenaan. Semalam, seorang bayi lelaki baru lahir yang masih bertali pusat ditemukan maut selepas dipercayai dicampak dari aras tinggi sebuah kondominium di Sri Petaling. 170 aduan mengenai agama, institusi diraja dan kaum atau 3R diterima PDRM sepanjang 2023 dan setakat Sabtu lalu. Daripada jumlah itu, 87 aduan telah diserah ke Pejabat Peguam Negara untuk tindakan lanjut. Menteri Dalam Negeri berkata baki aduan 3R itu disiasat di bawah Akta Kanun Keseksaan, Akta Komunikasi serta Akta Hasutan, terutama aduan berkaitan institusi diraja. Beliau turut memaklum satu jawatan kuasa khas diwujudkan oleh PDRM di Bukit Aman berkaitan kes 3R. KPDN sedia memperluas pelaksanaan program jualan rahmah sepanjang Ramadan tahun ini. Penganjurannya melibatkan 450 lokasi secara berjadual di seluruh negara. Menterinya berkata PJR Ramadan melibatkan jualan produk barangan keperluan asas pada kadar potongan harga antara 10 hingga 30% berbanding harga jualan asal. Sementara itu, tindakan tegas akan diambil termasuk membatalkan serta-merta lesen syarikat pembungkusan minyak masak paket bersubsidi yang didapati terlibat dalam kegiatan penyelewengan. Dato' Armizan menegaskan KPDN telah mengenal pasti beberapa syarikat yang terlibat pelbagai penyelewengan dan ketirisan termasuk ketika menjalankan proses pembungkusan minyak masak paket bersubsidi. Tindakan tegas bakal diambil di PKL ke atas pemegang lesen perniagaan Bazar Ramadan yang bertindak menyewakan tapak kepada pihak ketiga termasuk warga asing. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa berkata, selain membatalkan, di PKL boleh menggantung lesen perniagaan Bazar Ramadan jika pemilik lesen tidak mematuhi garis panduan dan dasar yang ditetapkan. Jabatan Agama Islam Melaka mengenal pasti lebih 10 lokasi tumpuan geng plastik hitam atau kaki ponteng puasa sepanjang Ramadan ini. Pemantauan dan pemeriksaan lebih ketat serta berkala akan dilaksanakan menerusi Ops Cegah Jenayah Syariah. Tahun lalu, 96 kes direkodkan di bawah Seksyen 49 Enakmen Kesalahan Syariah Negeri Melaka 1991 kerana menjual makanan dan makan dalam bulan Ramadan. Program Masyarakat Tanpa Tunai Anjuran MCMC berjaya mencatatkan 20,035 transaksi tanpa tunai sejak mula dilaksana pada 2023 hingga Februari lepas. Timbalan Menteri Komunikasi berkata 2,740 peniaga juga berjaya didaftarkan sepanjang tempoh berkenaan. Program yang bermula di Melaka tahun lepas kini diperluaskan ke tiga negeri lagi iaitu Johor, Negeri Sembilan dan Pahang. Kerajaan Negeri Terengganu jalin kerjasama dengan Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC untuk meningkatkan kualiti peraturan menerusi program MyMudah. Menurut Ketua Setiausaha Negara, penubuhan unit MyMudah secara menyeluruh di setiap peringkat melibatkan semua pihak berkuasa tempatan PBT serta pejabat daerah dan tanah di negeri itu.
Sementara itu, Kampung Bangun Cempedak di Serada Kuala Terengganu mencipta memori tersendiri apabila terpilih sebagai Kampung Angkat Madani pertama di Terengganu. Ketua Setiausaha Negara berkata, perkampungan yang terletak di pinggir Sungai Terengganu itu dipilih kerana memiliki tarikan pelancongan berasaskan alam semula jadi dan seni warisan yang tersendiri. Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Kedah mahu murid yang menyertai badan beruniform itu bukan sahaja bijak dan cemerlang dalam akademik dan kurikulum. Pengerusi Majlis Pengakap Negeri Kedah, Dato' Dr. Zulkifli Mohamad berkata, prinsip karamah insaniah akan terus dipertahankan bagi membentuk anak-anak didik yang beradab, berakhlak dan berintegriti. Aktiviti pengakap juga membentuk seseorang menjadi lebih berdisiplin, berkeyakinan, berilmu dan berketerampilan. Perolehan pertama pesawat pejuang ringan FA-50 yang dibeli daripada syarikat Korea Aerospace Industries dijangka pada akhir 2026 atau awal 2027. Menteri Pertahanan berkata satu pasukan telah dihantar ke Korea Selatan sejak tahun lalu bagi memantau perolehan pesawat pejuang ringan tersebut. Beliau memaklumkan latihan untuk juruterbang bagi mengendalikan pesawat akan dilakukan dalam masa terdekat. Pemerolehan pesawat berkenaan membabitkan kos kira-kira RM4 bilion. Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC menyasarkan untuk melatih dan melahirkan sejuta usahawan dalam bidang ekonomi digital menerusi program e-usahawan sepanjang tahun ini. Sejak diwujudkan pada 2015, lebih 500,000 usahawan di seluruh negara telah dilatih melalui program itu dengan menjana jualan terkumpul melebihi RM1.24 bilion. Sementara itu, MDEC menyasarkan 40,000 peserta untuk menyertai program-program Jelajah Saya Digital JSD di 31 lokasi seluruh negara. RM1 juta disalur Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM membantu pelaksanaan program pembangunan usahawan asnaf di Kelantan. Program inspirasi Penyo Community Maybank Islamic Berhad YAPIM itu bertujuan membantu mereka keluar daripada kemiskinan. Terdapat keperluan mendesak dalam meningkatkan inisiatif dan kawal selia pasaran buruh selain memperkasa dasar gaji yang adil dan setimpal. Penerbitan Kaji Selidik Khazanah Research Institute KRI mendapati jika tidak ditangani akan menyebabkan kadar upah yang tidak sepadan sekaligus memberi kesan kepada kepuasan kerja selain pertumbuhan ekonomi negara. Amerika Syarikat telah menghantar kapal pertama dengan peralatan untuk menubuhkan koridor maritim bagi penghantaran bantuan kemanusiaan ke Gaza. Kapal tentera General Frank S. Bison, LSV-1, berlepas dari pangkalan bersama Langley Eutis menuju ke Mediterranean Timur kurang 36 jam selepas Presiden Joe Biden mengumumkan Amerika akan menghantar bantuan kemanusiaan ke Gaza melalui jalan laut. Dalam hari itu, menjelang hari pertama bulan Ramadan esok, sekurang-kurangnya 10 lagi rakyat Palestin terbunuh selepas kem perlindungan di Al-Mawasi, selatan Gaza dibedil rejim Zionis. Bagaimanapun, belum ada kenyataan dikeluarkan tentera Israel berhubung serangan itu. Pencerobohan Israel sejak Oktober tahun lalu mengakibatkan 30,960 rakyat Palestin terkorban, kebanyakannya wanita dan kanak-kanak. Angka kematian akibat banjir kilat dan tanah runtuh di Sumatera, Indonesia meningkat kepada 21 orang. Bencana turut mengakibatkan 6 orang masih hilang. Hujan lebat Khamis lalu mengundang bencana di kabupaten dekat selatan wilayah Sumatera Barat memaksa lebih 75,000 orang berpindah. Sementara itu, di Perancis, 7 hilang termasuk 2 kanak-kanak selepas banjir melanda selatan negara itu semalam. Dipercayai kebanyakan mangsa yang berada dalam kereta dihanyutkan arus deras selepas jambatan dilalui ditenggelami air. Sejumlah besar anggota bomba dikerah untuk menjalankan operasi mencari dan menyelamat sambil dibantu drone serta anjing. Polis Britain menahan seorang lelaki selepas merempuh pintu pagar istana Buckingham dengan kereta dipandunya. Kejadian berlaku pada awal pagi kemarin. Namun tiada kerabat diraja berada dalam istana berkenaan sewaktu rempuhan berlaku. Menurut istana, kerja pembaikan pintu pagar sedang dijalankan.
Kanta 744 berakhir di sini dari Sungai Kesegara Palestin. Pasti Merdeka, saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.